Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 1,083 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sepenuhnya adalah sebanyak 320,925 kes. Dimaklumkan terdapat 1,268 kes positif COVID-19 hari ini, di mana 5 adalah kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif seluruh negara adalah sebanyak 336,808 kes. Dalam pada itu, 161 sedang dirawat di ICU, manakala 73 memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat 2 kematian hari ini, menjadikan jumlah kes kematian seluruh negara sebanyak 1,246 kes.